Pada kali ini, kita akan belajar tentang kegunaan pantulan cahaya. Applications of Reflection of Light. Kamu boleh rujuk buku teks muka surat 96 dan 97. In our daily lives, many situations involve the reflection of light. Dalam kehidupan seharian kita, banyak situasi yang melibatkan kegunaan pantulan cahaya. Jom kita ketahui. Dad, be careful. There's a motorcyclist on the side. Luckily, I saw the image on the side mirror. Itulah kegunaan cermin sisi yang membolehkan kita melihat objek di belakang dan di sisi kereta. Maka, kegunaan yang pertama ialah cermin sisi, the side mirror. Yang kedua ialah cermin cembung. Kamu biasa boleh lihat di tepi jalan yang membolehkan pemandu melihat kenderaan lain yang terlindung daripada pandangannya untuk mengelakkan kemalangan. Dalam bahasa Inggeris dipanggil convex mirror. The mirror allows the driver to see another vehicle blocked from the driver's view to avoid an accident. Bagi contoh yang ketiga ialah cermin pergigian. Ianya membantu doktor gigi untuk melihat keadaan gigi pesakit pada bahagian yang terlindung. A dental mirror helps the dentist to see the patient's dental condition. Seterusnya, contoh yang keempat, pelanggan di kedai kasut boleh melihat imej kasut yang dipakai melalui cermin yang diletakkan pada bahagian bawah. Customers at a shoe store can see the image of the shoes worn using the mirror. Contoh yang kelima, pelanggan di kedai gunting rambut boleh melihat imej bahagian belakang kepalanya melalui cermin yang diletakkan di belakang. The customer at a salon can see the image of the back of his head through the mirror. Contoh yang keenam pula, tentera laut boleh melihat objek yang berada di permukaan laut dari dalam kapal selam dengan menggunakan periskop. Dua cermin dalam periskop memantulkan cahaya dari objek yang terhalang ke arah mata pemerhati. Cuba lihat diagram yang cikgu tunjukkan ini. Navy personnel in the submarine can see the object at the surface of the sea using a periscope. Two mirrors in the periscope reflect the obstructed light from an object to the eyes of the observer. Cuba kamu berikan satu contoh situasi dalam kehidupan harian kamu yang menunjukkan bahawa cahaya boleh dipantulkan. Jelaskan kegunaannya. Okay, that's all for now. Don't forget to subscribe to my channel.